So harga yang baru yang kita tawarkan bagi tanah kampung baru yang terlibat dalam pembangunan semula ini, ianya akan dibeli pada harga RM1,000 satu kaki persegi. Manakala baki 150, ulangannya adalah dalam bentuk pegangan saham dalam syarikat tujuan khas ataupun SPV yang akan ditubuhkan kelak. Perincian dari segi struktur pegangan saham akan diperhalusi oleh agensi-agensi kerajaan yang berkaitan dan akan diutamakan sebelum perjanjian ditandatangani kelak. Saham ini bererti pemilik kekal mempunyai hak atas tanah yang akan dibangunkan dan akan mendapat pulangan dari pembangunannya. Ianya akan menentukan keterlibatan pemilik asal dalam projek ini, termasuk dari sudut reka bentuk dan kaedah pembangunannya. Yang kedua, tawaran yang kedua, bagi pemilik-pemilik, selain daripada dia dapat yang RM1,000 sekaki persegi, dia akan juga dapat potongan harga sejumlah 15% kepada pemilik tanah yang memilih untuk membeli hartanah dalam pembangunan yang akan dilaksanakan kelak. Sebagai contoh, harga rumah residensi wilayah yang dibangunkan di kampung baru ini akan dijual kepada pemilik tanah dengan harga RM255,000 seunit sahaja. Dengan keluasan lantai 900 kaki persegi berbanding harga biasa iaitu RM300,000 seunit. Khabar angin dan tokmahan dan dakyah yang kata saya nak halau orang Melayu keluar daripada Kuala Lumpur lah, nak supaya orang kampung baru ni dihalau keluar lah dan sebagainya adalah tidak benar. Apa yang kita nak mereka datang balik, mereka ada saham. Satu, dia orang ada saham. Tanah tu kalau kita assume lah, tanah tu saja 15%, hampir 15%, tanah tu akhirnya masih milik mereka. Yeah, they are still holding 15% of the land value. Pasal saya bayar dia RM850. RM150 tu dia pegang. So RM150 daripada RM1,000 tu, 15% tu masih milik pemilik kampung baru tu, tanah tu. So bila dia ada saham dalam tanah tu, dia boleh bersuara.